Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Terlebih dahulu, kami ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pesyarat kami yang untuk Encik Muhammad Razlan bin Ahmad atas bimbingan dan tujuh ajar yang telah diberikan sepanjang penyediaan tugasan ini. Saya Muhammad Firha Kimi bin Mazli, student adik saya ialah 2024-649-708 mewakili kumpulan saya yang akan membentangkan tugasan kami yang bertajuk Pihak Berkuasa Agama di Malaysia Perlulah Lebih Tegas agar saya memperkenalkan ahli kumpulan saya yang terlibat, yang terlibat dalam penyediaan tulisan ini. Yang pertama ialah Ahmad Ibrahim bin Muhammad Hafiz. Yang kedua ialah Muhammad Firat bin Mazih iaitu saya sendiri. Yang ketiga ialah Muhammad Hafizuddin bin Nazarul Zamin. Yang keempat Irfan Nabil bin Abdul Malik. Yang kelima ialah Muhammad Zamir bin Ramli. Untuk mencapai tugasan pembentangan ini, terdapat tiga objektif utama yang telah kami tetapkan. Yang pertama, untuk menganalisis kepentingan ketegasan pihak berkuasa agama dalam menangani pelbagai isu sosial dan keagamaan. Yang kedua ialah bagi mengenal pasti halangan atau cabaran yang mengganggu keberkesanan mereka dalam melaksanakan tugas. Yang terakhir dan yang ketiga ialah untuk mencadangkan langkah-langkah praktikal yang boleh dilaksanakan demi memperkukuhkan peranan institusi agama serta memastikan kestabilan masyarakat Malaysia yang majmuk. Berikut ialah isi kandungan pembentangan. Yang pertama yang anda boleh lihat ialah per, uh, pengenalan. Yang kedua ialah definisi peranan pihak berkuasa ag agama. Yang ketiga ialah isu dan syabaran ketegasan pihak berkuasa agama. Yang keempat ialah kepentingan ketegasan dalam menangani isu sosial dan agama. Yang kelima ialah contoh kes dan analisis situasi. Yang keenam ialah cadangan dan penambahbaikan dan akhir sekali ialah kesimpulan. Sekian saya akan hantar kepada Ivan uh, Ifan Nabil untuk mengulas tentang uh, pengenalan. Terima kasih. Sebelum saya melanjutkan pembentangan sebelum kami pada hari ini, dengan saya memperkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Ivan Nabil bin Abdul Malik, nombor nombor pelajar 2024 2014 sekolah 6, kembetakan tentang pengenalan dan berkaitan dengan topik kami pada hari ini. Negara Malaysia, negara berbilang kaum dan agama. Di mana kita tahu, negara Malaysia ni adalah negara yang tidak cuma mempunyai satu kaum tapi dia juga mempunyai kaum-kaum yang lain seperti China, India, Melanang dan sebagainya Meskipun uh, negara Malaysia ini adalah dikatakan negara-negara Islam kerana menjadikan Islam sebagai agama persekutuan kita juga perlu melakukan pendekatan seimbang dalam menangani isu-isu keagamaan supaya keharmonian dalam negara kita ini saya terjamin seterusnya adalah cabaran masyarakat moden masa kini masyarakat zaman kini sekarang terlalu terdedah pada gejala-gejala sosial yang kurang baik jadi pihak-pihak berkuasa agama perlulah mencari cara untuk menjaga kesucian Islam dan pada masa yang sama menangani masalah sosial pada masa kini kerana terdapat banyak isu isu yang berlaku, isu kritikal sekarang yang berlaku nyatanya adalah uh, ajaran sesat dan penyelewengan akidah, keganasan rumah tangga, zina dan penyalahgunaan kelima-kelima suci dan juga mencetuskan ketegangan, demoda seperti itu dapat mencetuskan ketegangan dalam masyarakat berbilang kaum kerana itu adalah cabaran dan isu yang boleh dikatakan buruklah pada masa kini so next kita akan masuk ke saya, Muhammad Farid Kimi Majlis, saya akan membentangkan tentang definisi dan fungsi pihak berkuasa agama di Malaysia. yang pertama sekali dari segi definisi, pihak berkuasa agama merujuk kepada institusi yang diberi kuasa oleh kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan untuk mengurus dan menyelia semua hal berkaitan agama Islam di negara kita. Intusi ini termasuklah Majlis Agama Islam Negeri, MAIN, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia ataupun JAKIM, Mahkamah Syariah dan juga Jabatan Agama Islam Negeri iaitu JAIN Kuasa mereka ini sebenarnya diperuntukkan dalam per Perlembagaan Persekutuan iaitu di bawah Perkara 3 dan Perkara 74 Yang dinyatakan bahawa walaupun Islam ialah agama persekutuan tetapi urusan pertabirannya adalah di bawah bidang kuasa negeri Okey, kita boleh lihat pula pada fungsi-fungsi utama pihak berkuasa. Yang pertama ialah pentadbiran institusi Islam mereka bertanggungjawab mengurus masjid, surau, pusat zakat dan institusi wakaf supaya berjalan lancar dan memberi manfaat kepada masyarakat Islam. Contohnya lah, pengurusan zakat fitrah dan bantuan kepada asnaf. Okey, fungsi kedua ialah mengubah dan menyelaras undang-undang syariah. Mereka akan merangka dasar, plan strategik dan enactment agar undang-undang Islam selari dengan perkembangan semasa. Setiap negeri ada enakmen masing-masing, jadi penyelesaian ini sangatlah penting untuk elakkan kekeliruan. Ke Ketiga, mereka juga mengeluarkan fatwa dan panduan hukum melalui majlis fatwa. Fatwa ini menjadi perlukan penting kepada masyarakat, khususnya dalam isu-isu masyarakat yang tidak dinyatakan secara langsung dalam Al-Quran ataupun hadis. Fungsi keempat ialah dalam aspek pendidikan dan dakwah. Pihak berkuasa agama memainkan peranan yang penting dalam penyelidikan kulik pendidikan Islam di sekolah dan institusi tafiz serta menganjurkan program dakwah dan kesedaran Islam di seluruh negara. Yang, yang kelima, mereka juga terlibat dalam secara langsung dalam kuasa undang-undang syariah. Contohnya, mereka boleh mengambil tindakan terhadap kesalahan seperti khalwat, zinar, penyebaran ajaran sesat dan sebagainya. Dalam hal ini, mahkamah syariah akan menjadi saluran untuk jatuhkan hukuman berdasarkan undang-undang yang telah ditetapkan. Okey, akhir sekali. Pihak berkuasa agama peranan memelihara kesucian akidah umat Islam dan berpadu masyarakat. Dalam masyarakat majmuk seperti kat Malaysia, fungsi ini sangat penting supaya identiti Islam dapat dipertahankan tanpa menjejaskan keharmonian antara kaum dan agama. Okey kesimpulan ini kita boleh lihat kat sini, pihak berkuasa agama Islam bukan sahaja menguruskan hal te teknikal pentadbiran agama, tapi juga bertanggungjawab dalam membina masyarakat Islam yang berilmu, berakhlak dan bebas daripada ajaran sosial serta penyebaran akidah. Okay, seterusnya saya akan paskan kepada sami untuk mengulas tentang isu dan cabaran ketegasan pihak berkuasa agama. Sekian terima kasih. Seterusnya saya akan membincangkan tentang isu dan cabaran ketegasan pihak berkuasa agama di Malaysia. Sebagai negara yang mengamalkan sistem perundangan DUI iaitu perundangan sivil dan syariah, pihak berkuasa agama memainkan peranan penting dalam menjaga kesucian Islam. Namun, mereka sering berhadapan dengan cabaran yang menyekat ketegasan dan keberkesanan penguatkuasaan undang-undang agama. Cabaran pertama yang dihadapi oleh pihak berkuasa agama adalah tuduhan implikasi dan ketidakseragaman penguatkuasaan. Terdapat persepsi dalam kalangan masyarakat bahawa sesetengah individu terlepas daripada tindakan undang-undang disebabkan oleh kedudukan sosial atau pengaruh politik. Ini memberi kesan kepada integriti dan keadilan sistem pentadbiran agama. Selain itu, ketidakseragaman dalam penguatkuasaan juga menjadi isu hukuman yang dikenakan kepada individu yang melakukan kesalahan agama berbeza antara negeri-negeri di Malaysia disebabkan oleh perbezaan enakmen syariah yang menimbulkan kekeliruan dan dianggap tidak adil. Cabaran kedua adalah tekanan politik dan sosial. Dalam negara berbilang kaum seperti Malaysia, isu agama seringkali dipolitikkan. Pihak berkuasa agama sering terpaksa menghadapi tekanan daripada pelbagai pihak termasuk ahli politik yang menggunakan agama untuk kepentingan politik. Hal ini menyebabkan institusi agama sukar untuk menjalankan tugas secara objektif. Tindakan penguatkuasaan yang tegas seperti hukuman sebat terbuka kadangkala dianggap berlebihan dan tidak mesra rakyat, walaupun ia selaras dengan prinsip syariah. Selain itu, isu hak asasi manusia dan imej negara di mata dunia turut menjadi faktor yang perlu dipertimbangkan oleh pihak berkuasa agama. Cabaran ketiga adalah kekangan bidang kuasa Mahkamah Syariah. Mahkamah Syariah terikat oleh Akta 355 yang menghadkan hukuman yang boleh dijatuhkan kepada penjara maksimum 3 tahun. Denda tidak lebih 5000 dan sebatan tidak melebihi 6 kali. Ini menyebabkan kesalahan yang berat tidak dapat dihukum setimpal seperti di Mahkamah Sivil. Selain itu, ketidakseimbangan antara bidang kuasa Mahkamah Syariah dan mahkamah sivil sering menjadi halangan dalam penguatkuasaan undang-undang agama. Tambahan pula, kekurangan sumber manusia yang terlatih dan pegawai penguatkuasa yang berkemahiran menjadi satu lagi faktor yang membatasi keberkesanan penguatkuasaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mohd Fizidin bin Nazar Zamin. Hari ini saya akan membentangkan tajuk kepentingan ketegasan dalam mengenai isu sosial dan agama ketegasan dalam isu sosial dan agama amat penting dalam memastikan keharmonian masyarakat dan menjaga kesucian Islam sebagai agama persekutuan. Amin Seterusnya, keperluan ketegasan dalam masyarakat majmuk. Malaysia merupakan negara yang terdiri daripada pelbagai kaum dan agama. Oleh sebab itu, ketegasan sangat diperlukan untuk mengelakkan ancaman terhadap keharmonian masyarakat. Sebagai agama persekutuan, Islam perlu dipertahankan daripada pengaruh luar yang cuba memesongkan akidah. Tambahan pula, cabaran globalisasi memperkenalkan pemikiran liberal dan pluralisme agama yang boleh mengelirukan umat. Ketegasan ini bukan maksud kejam, tetapi langkah proaktif untuk memastikan negara terus stabil dan aman. Seterusnya, ketegasan ke kepentingan ketegasan Terdapat beberapa kepentingan ketegasan dalam menangani isu sosial dan agama. Yang pertama, menjaga kesucian agama. Ketegasan dapat melindungi akidah umat Islam daripada pengaruh ajaran sesat. Seterusnya, ia juga dapat mengelakkan ajaran yang menyimpang daripada menyesatkan umat Islam. Seterusnya, yang kedua, membendung gejala sosial. Undang-undang syariah membantu mencegah perbuatan zina arak, judi dan maksiat. Ini penting untuk mengelakkan keruntuhan moral terutamanya dalam kelangan remaja. Yang ketiga, menangani ajaran sesat. Tindakan tegas seperti operasi penangkapan dan hukuman akan dapat menghalang penyebaran ajaran sesat. Dan ini boleh mengelakkan kekeliruan, akidah dan kekacauan sosial dalam kalangan masyarakat. Selain itu, ketegasan juga penting untuk mengelakkan fitnah terhadap Islam Ketegasan dapat mengelakkan salah faham tentang hukum Islam dan prinsip syariah. Ia juga membantu menangani provokasi dan penyebaran maklumat palsu tentang Islam. Yang kelima, memastikan kestabilan negara. Ketegasan membantu mengawal sensitiviti antara kaum dan agama. Dengan langkah ini, kita dapat menghindari perpecahan dan ketegangan sosial yang boleh menggugat keharmonian negara. Seterusnya, membendung ajaran, ajaran sesat. Terdapat beberapa contoh ajaran sesat yang pernah mengancam masyarakat. Antaranya terdapat antaranya Kodiani yang menolak konsep kenabian terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kedua Ayah Pin dengan ajaran pelik, dan ketiga Al-Maunah yang terkenal dengan keganasan. Uh, oleh sebab itu, kerajaan telah mengambil tindakan ke, tindakan tegas, contohnya penutupan Sky Kingdom pada tahun 2005 serta hukuman bawa atas kesalahan jenayah syariah. Uh, seterusnya, pendidikan juga memainkan peranan penting uh, oleh sebab itu kempen oleh JAKIM dan penerbitan buku seperti bahaya ajaran sesat dapat meningkatkan kesedaran masyarakat. Namun, cabaran semakin besar dengan penyebaran ajaran sesat melalui media sosial. Oleh itu, pemantauan berterusan amat diperlukan untuk menyelamatkan masyarakat untuk menggalakkan masyarakat terjebak dengan ajaran ketegasan dalam penguatkuasaan undang-undang syariah sangat penting untuk melindungi akhlak masyarakat ia bertujuan mencegah perbuatan zina, judi, arak yang boleh merosakkan maruah masyarakat buktinya kebesaran, keberkesanannya dapat dilihat melalui statistik yang menunjukkan penurunan 15% kes masyarakat di negeri-negeri yang tegas dalam melaksanakan syariah. Selain itu, pendidikan agama turut memainkan peranan penting. Program KAFA dan kempen kesedaran syariah membantu menanam nilai murni dalam diri masyarakat sejak kecil. Malaysia juga mengamalkan pendekatan sederhana atau wasatiyah dalam pelaksanaan undang-undang. Pendekatan ini tidak ekstrim tetapi tetap tegas untuk membentuk masyarakat yang seimbang dan berakhlak tinggi. Seterusnya mengelak fitnah terhadap Islam. Ketegasan juga penting dalam menangani isu-isu sensitif seperti penggunaan kalimah Allah oleh bukan Muslim. Dalam isu ini, Mahkamah Persekutuan telah membuat keputusan tegas untuk mengelakkan kekeliruan. Kerajaan turut mengambil tindakan melalui kawalan kandungan media contohnya menekat video menghina Islam atau penyebaran ajaran sesat untuk mengelakkan provokasi. Selain itu, dialog antara agama juga dapat meningkatkan persefahaman, mengurangkan ketegangan dan menunjukkan bahawa Islam ialah agama yang adil dan membawa rahmat kepada seluruh manusia. Seterusnya, contoh kes dan analisis situasi. Antara contoh yang boleh diambil ialah kes Muhammad Afendi Awang di bawah kes Khalwat. Enam sebatan secara terbuka telah dilaksanakan di perkarangan masjid di Terengganu. Denda serbanyak RM4,000 Atau penjara 6 bulan juga Telah dikenakan terhadap bersalah Kes ini telah dilaksanakan Di bawah Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Takzir 2022 Tujuan denda ini dikenakan Adalah bagi pencegahan dan pengajaran Bagi masyarakat Islam yang lain Seterusnya, kes Idris Ami Di bawah kes ajaran sesat Di mana Idris Ami telah mengaku Sebagai Rasul Akhir Zaman Ajaran ini disebarkan Melalui Facebook dan Telegram di mana seramai lebih 5,000 pengikut telah menyertai kumpulan yang diberi nama Cahaya. Antara ajaran sesat yang diajarkan adalah pergaulan bebas atas nama cinta hati di mana mereka bebas melakukan pergaulan dengan sesiapa sahaja yang diingini. Kesalahan ini didakwa di bawah Seksyen 52 Enakmen Jenayah Syariah di mana hukuman penjara 6 bulan dan denda RM6,000 telah dikenakan. Antara ajaran sesat bukanlah sesuatu yang boleh diambil dengan ia boleh membawa ke arah penggugatan akidah dan merosakkan perpaduan umat Islam. Seterusnya kita masuk kepada cadangan dan penambahbaikan macam mana cara untuk kita memperbaiki masalah-masalah isu yang isu yang berlaku pada zaman kini. Pertama adalah untuk bidang kuasa mahkamah syariah di mana pindahan akta 355 menyatakan hukuman sedia ada tidak setimpal 3 tahun dan RM5,000 atau nombor sebatan Cadangan untuk memperbaiki pindaan akta ini adalah meningkatkan had hukuman memperluas bidang kuasa jenayah syariah supaya pelaku-pelaku boleh berfikir secara lebih waras lagi sebelum melakukan jenayah tersebut. Kedua adalah penyerasan enakmen negeri di mana enakmen ini adalah undang-undang di mana terdapat bezaan undang-undang di antara setiap negeri-negeri yang lain. Sedangkan untuk memperbaiki masalah ini adalah kerajaan pusat dan negeri perlu menyelaraskan enakmen atau undang-undang supaya seragam undang itu tu lebih bagus lagi yang kedua meningkatkan kepakaran dan teknologi penguatkuasaan di mana bagaimana kuasa boleh melatih diri mereka dan melahirkan diri dalam kemahiran cyber, forensik digital dan pencetan online mereka juga berkerjasama dengan agensi seperti cyber security Malaysia dan BRM untuk meningkatkan lagi kemahiran mereka dalam cyber security dan juga pencetan online yang kedua sistem pembantauan media sosial di mana mungkin boleh menggunakan AI untuk mengesan ajaran-ajaran sesat provokasi agama dan kandungan-kandungan yang bar, yang berada di sekitar internet dan juga AI menggunakan AI juga boleh membantu mengesan trend-trend dan menyebarkan mengetahui pola penyebaran maklumat-maklumat palsu yang dilakukan yang ketiga adalah melakukan pendidikan kesedaran masyarakat yang di mana pihak berkuasa agama boleh membuat program pendidikan agama yang di mana Diorang, mereka boleh memperluas program kafa dan kelas agama di masjid supaya ibu bapa anak-anak zaman sekarang boleh mendaftar anak-anak mereka ke kelas agama di masjid ataupun di kafa supaya mereka terdedah kepada ajaran-ajaran agama dan dapat mengelakkan mereka daripada benda-benda yang, -benda yang tidak baik Mereka juga boleh mendekatkan pelajar-pelajar tersebut menggunakan multimedia dengan sebenar supaya pelajar-pelajar tersebut dapat pencerahan macam mana kes-kes kes-kes sebenar itu boleh berlaku di zaman sekarang yang kedua adalah kempen kesedaran digital yang di mana mereka boleh membuat kempen-kempen sekiranya di luar ni lah, di luar sekolah itu dapat mempunyai kempen seperti Islam untuk indah di media sosial dan juga libatkan impulsi Islam bawa untuk tarik minat anak, anak muda yang keempat dalam perkukuh kerjasama antara agensi di mana agensi-agensi seperti JAKIM, PDRM dan KDN Haruslah bekerjasama dalam membantah jarak-jarak sesat Produk-produk yang mengarah kepada perkhidmatan agama dan juga moral Dan juga agensi perlulah menubuhkan pusat data bersepadu Setiap agensi itu haruslah menubuhkan uh, satu pusat data Yang di mana berjadikan sebagai orang tengah Untuk mereka berkongsikan maklumat sekiranya ada berlakunya sesuatu Nyelewengan dan sebagainya. Simpulan yang dapat dibuat daripada pembentangan kami ini adalah yang pertama pihak berkuasa agama adalah sebagai beting ahli yang untuk memastikan Islam di negara Malaysia ini dapat dipelihara dengan baik. Yang kedua dapat membimbing masyarakat terutamanya masyarakat-masyarakat muda agar hidup dalam kerangka syariah supaya tidak terjerumus dengan budaya-budaya luar. Terutamanya budaya-budaya barat. Jadi hasil yang kami harapkan Pertama adalah peranan pihak berkuasa agama menjadi lebih efektif dan dihormati oleh masyarakat-masyarakat lain Yang kedua gabungan ketegasan dan hemah akan memastikan kewangan masyarakat majmuk Yang ketiga, melindungi akidah umat Islam dan menyumbang kepada kestabilan negara secara keseluruhan Yang mana dapat menstabilkan negara uh, Tidak kira sama ada agama, bangsa, berbilang kaum dapat Jadikan negara ini negara-negara yang makmur, aman, damai dan sentosa. Sekian, terima kasih.